Hush. Jalan. Tukang ambil pun lah kain basikal tak pakai baju. Dah macam orang asli lah aku tengok. Aduh. Jalan teruk oi. Macam nak sampai atas darat. Amam. Tak boleh nak. Jalan ngam-ngam. Ngam-ngam masuk. Macam mana diorang cakap tayar 12 boleh masuk? Aku punya lori tayar 6 pun masuk ngam-ngam. Dia cakap tayar 12 boleh masuk bang. 4 pintu punya boleh masuk. Oh. Hebat terorang ni. Aku masuk pun ngam-ngam lah. Jalan meriah jalan dia. Aduh. Ini silap ni meletup tayar aku ni. RNA Sungai Buloh arah selatan. Masuk lepas ni. Sebab tu dia kata tayar 12 boleh lepas masuk. Aku masuk sekat tayar 6 ni pun ngekek-ngekek. Susah sejak. Belajar jangan masuk ni susah. Dulu kerap enggak masuk. Tak ada apa-apa.